Abang tengok lori ke? Nak tengok dulu. Lori mana ni? Ni lori ni. Berapa harga ni? Oh, yang ini harga kita bincang kemudian. Abang minum dulu bang. Tak apa. Tak nak. Cantik kan lori ni bang? Ya betul. Abang bolehlah kira jadilah. Sabarlah, saya nak tengok dulu. Lori ni lori yang paling selamat bang. Sebab dia ada AEB, rain sensor, lane assist juga. Selamat Selamat kan? Boleh lah kira jadi. Sabar. Belum lagi. Abang kerja apa bang? Saya penganggur. Penganggur? Elok sangat kerja penganggur. Sebabnya yang ini bukan untuk pengangkutan je, tapi dia untuk penginapan juga bang. Sebab dia ada rumah dekat dalam ni bang. Bang, tengok dekat belakang ni ada tilam. Abang boleh tidur daripada pagi sampai malam, tak ada masalah. Bawah dia ada peti sejuk bang. Dekat bahagian atas ni ada banyak tempat simpan. Abang nak simpan baju ke, tak ada masalah. Dekat atas ni pun ada lagi ruang. Macam-macam abang boleh simpan. Macam mana bang? Kira jadi Cantik lah ni. Bagus lah. Sayang bang. Sayang bang. Pendahuluan dia 100,000 bayar dekat kaunter. Terima kasih bang, boleh balik sekarang.